Assalamualaikum dan selamat pagi sahabat-sahabat sekalian. Minggu ni aku nak bawa korang pergi satu tempat air terjun yang tak jauh dari KL, iaitu di Kerling, Selangor. Kalau korang nak tahu, Kerling ni terletak di antara Kuala Baru dengan Pengantin Malim. Dia duduk tengah-tengah, dia sebelum Lumpang, kalau korang tahulah. Kerling ni terkenal dengan kolam air panas, tapi ramai yang tak tahu dekat situ ada satu air terjun yang diberi nama air Terjun Batu Bertenggek. So untuk trip kali ni aku bersama seorang sahabat aku, iaitu seorang penduduk di sini juga. Orang panggil dia Wak Leman, geng-geng motor juga ni. Hari ni dia akan guide aku untuk ke air terjun tersebut. Ada dua cara untuk ke air terjun tersebut. Cara yang pertama dengan trekking, dan cara yang kedua dengan naik motor ataupun dengan 4-way drive lah kalau nak cepat. Jarak lari jalan berturap ni ke air terjun lebih kurang dalam 2 km saja. Kalau trekking mungkin lebih dalam 20 minit untuk sampai ke air terjun. Kalau naik motor ni kejap je lah. So kita layan off-road dulu geng. Santai-santai je off-road dia.
tahu kat sini point untuk turun ke air terjun lah tempat, tapi kami sahaja lajak sikit ke depan sebab tak puas layan off-road dia. Saja nak tengok-tengok kawasan. Alang-alang dah sampai kan, jalan je. Dari tempat parking motor tadi kena turun trekking ke bawah kira-kira 5 minit je. Sampai je kat bawah, korang akan jumpa satu kawasan lapang, betul-betul tepi sungai. Dan untuk siapa-siapa yang nak camping dan bermalam kat sini memang sangat sesuai. Untuk ke air terjun, korang kena trekking sikit lagi, ikut laluan sungai sahaja. So inilah rupa air terjun Batu Bertenggek, memang cantik dan memang sangat nyaman.